Usahawan muda perlu terus diberi peluang bagi mengembangkan potensi mereka ke peringkat yang lebih tinggi. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Fadilah Yusof optimis daya saing golongan tersebut mampu membantu pertumbuhan dan pengukuhan ekonomi negara. Kerajaan dalam parti itu turut menyokong penuh dan melihat usahawan muda sebagai antara peneraju pembangunan masa depan negara. The government is committed to providing full support to initiatives like this, which play a vital role in fostering a strong entrepreneurial culture that drives national growth and strengthens our economy. These platforms encourage young Malaysians to take bold steps forward, reminding them that with dedication and vision, success is within reach. Katanya lagi, kerajaan, pemain industri dan usahawan muda harus kekal bekerjasama dalam memastikan aspirasi membina negara maju melalui inovasi dapat direalisasikan. Beliau berucap pada Majlis Anugerah 100 Usahawan Muda paling berpengaruh 2024 di Ibu Negara.